Malahan Menteri Dalam Negeri Datuk Nur Jazlan Muhammad menyifatkan pengerusi Parti Peribumi Bersatu Malaysia PPBM Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai bapa berita palsu apabila berterusan menyalahkan kerajaan dan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS berhubung isu pendaftaran parti berkenaan. Nur Jazlan berkata Dr. Mahathir perlu sedar apa yang telah dilakukan sehingga UMNO diharamkan pada 1988 ketika beliau menjadi Perdana Menteri dan Menteri Dalam Negeri merangkap Presiden UMNO ketika itu. Perkara sama berulang kembali kini apabila PPBM gagal didaftarkan setelah ROS mendapat pelbagai aduan daripada ahli parti itu sendiri. Nur Jazlan berkata, Tun Dr. Mahathir Mohamad bertanggungjawab menyebabkan UMNO dinyah daftarkan dan dibubarkan pada ketika itu kerana melanggar Perlembagaan Parti dan Akta Pertubuhan. Nur berkata kepada pembita sempena hadir pada program Jualan Sentuhan Rakyat Parlimen Pulai di sini hari ini. Saya, Raja Jaafar Ali, melaporkan dari Johor Bahru. Cuma saya nak kata di sini, ada suatu ketika dulu sewaktu beliau menjadi Perdana Menteri. Tahun 1988, apabila UMNO telah diharamkan kerana komplain daripada beberapa cawangan mengenai kelakuan Mesyuarat Agung di cawangan tersebut. Komplain daripada di peringkat cawangan, tapi yang terjejas adalah UMNO pusat. Jadi UMNO telah diharamkan. Saya nak ingatkan Dr. Mahathir, siapa yang jadi Menteri Dalam Negeri pada ketika itu? Siapa jadi menteri yang mengarahkan ROS untuk bertindak lebih memihak kepada kepada UMNO pada ketika itu? Jadi pada ketika itu UMNO telah dinyah daftarkan dan telah diturunkan semula. Dia Perdana Menteri, dia juga Menteri Dalam Negeri, dia tanggungjawab kepada ROS. Begitu mudahnya juga UMNO telah didaftarkan semula. Saya tahu pasal arwah bapa saya merupakan setiausaha agung UMNO pada ketika itu. Masih memang ramai ya. Jadi untuk saya, kadang-kadang ada perkara-perkara yang dikatakan oleh Tuan Mahathir ini yang semata-mata untuk bersikap popular tanpa ada betul atau tidaknya. Jadi maknanya dia juga merupakan bapak kepada fake news. Bapak kepada fake news. Dia lah yang buat fake news, banyak fake news yang mengatakan bahawa kerajaan salah sebagainya. Dan ROS bersikap bias dan sebagainya. Untuk saya, ya, dia sendiri lupa apa yang dia buat 30 tahun dulu sewaktu UMNO telah dinyah dah.